Best Kharsati Studio. Lele, pen mau kutai. Yar me aslam le round sibet. Wow, pen kapor mau. Cuma beri utam eh, pejte. Tiga teh, mitna tika. Tu itu mau, beli mele round ni yanga. Em eh, ngam le round. Mento, nanti pun orang ni. Emen, ni leh tu, men, nanti tak perlu. Emen, ni leh deh, macam ni. Balai? Nai pun jauh berontan meli. Lada jauh berom ngah, kacau ngah. Kamdeh deh, men. Hah? Tuli, ngalili orang li. Emen, tu, men, tu, cikam, cikam. Tu, men, tu, tu. Amu, cish, cish. Cish, terus kamu pun kamu ranya. Cish, terus kamu pun kamu ranya.
Hi, beautiful. Pishong maroy ma? Longan chong lang ni? Balay haba pila siyong root pinang kalisi. Chish! Lawai bedang nete. Lawai. Oh, ngalda pishong lupa kain. Namara da piong na siyong root. Habang ngalda pishong lupa bata. Uff, kishin rang kasi jungi mentati. Amit suka buat. Dekum ni kan, bagi kintai kasi, kinsa shim sedaki dekar. Dekar? Beli dekar temudun ketin mu bandi. Hei mama! Beli mapi ladi ne? Oke, toh, all the best. Pitai, wei uti, umri dekar. Oh ini, hoi, semula juga kan? Hah? Ni kena buat aci syata ni. Oh.